Nehemia. Nehemia bab 1. Nehemia anak Hakhalia meriwayatkan, pada bulan Kisleu tahun ke-20, ketika aku berada di kubu kota Susan, datanglah Hanani, salah seorang saudaraku, bersama-sama beberapa orang dari Yehuda. Aku bertanya kepada mereka tentang orang Yahudi yang berjaya bolos, yang terselamat setelah pembuangan mereka, dan tentang Yerusalem. Kata mereka kepadaku, Saki bagi orang yang masih tinggal di wilayah sana, yang terselamat setelah pembuangan, berada dalam kesusahan besar dan dalam keadaan tercela. Apatah lagi, tembok Yerusalem telah dirobohkan dan pintu-pintu gerbangnya musnah dijilat api. Sebaik sahaja mendengar perkataan itu, duduklah aku, lantas menangis dan berkabung selama beberapa hari. Aku berpuasa dan berdoa di hadapan Allah semesta langit. Kataku, Ya Tuhan, Allah semesta langit, Allah yang besar dan teramat hebat, yang berpegang teguh pada perjanjiannya, serta kasih abadinya terhadap orang yang mencintainya dan menuruti segala perintahnya. Semoga telingamu mendengar dan matamu terbuka untuk mendengar doa hamba-Mu yang sekarang kupanjatkan di hadapan-Mu siang dan malam bagi orang Israel, para hamba-Mu. Aku mengaku bahwa kami, orang Israel, termasuk aku dan seisi keluargaku, telah berdosa terhadap Engkau. Teramat fasik kelakuan kami terhadap Engkau, dan kami tidak berpegang teguh pada segala perintah, segala ketetapan, dan segala peraturan yang telah Kau sampaikan melalui hamba-Mu, yaitu Musa. Ingatlah firman yang telah Kau perintahkan kepada Musa hamba-Mu. Jika kamu berbuat mungkar, maka aku akan menyelerakan kamu antara bangsa lain. Tetapi jika kamu kembali kepadaku dan berpegang teguh pada segala perintahku serta melakukannya, maka sekalipun orangmu yang terbuang ada di hujung langit, aku akan mengumpulkan mereka dari sana dan membawa mereka ke tempat yang telah kupilih untuk membuat namaku bersemayam di sana. Mereka ini ialah para hamba-Mu dan umat-Mu yang telah Kau tebus dengan kuasa-Mu yang besar dan dengan kekuatan-Mu. Ya Tuhan, semoga telinga-Mu mendengar doa hamba-Mu ini dan doa para hamba-Mu yang rela menghormati nama-Mu. Berikanlah kejayaan kepada hamba-Mu hari ini, dan kurniakanlah belas ihsan kepadanya di hadapan orang ini. pada waktu itu, aku menjadi juru rasa santapan raja. Nehemia bab 2. Maka pada bulan Nisan dalam tahun ke-20 pemerintahan Raja Artasasta, aku mengangkat air anggur yang tersaji di hadapan baginda dan menyampaikannya kepada raja. Belum pernah aku kelihatan murung di hadapan baginda, sehingga raja berkata kepadaku, Mengapakah murung mukamu, padahal engkau tidak sakit? Tentulah engkau sedang bersusah hati. Aku pun menjadi sangat takut. Kataku kepada raja, Hidup raja selama-lamanya. Bagaimanakah muka hamba tidak murung, sedangkan kota tempat pemakaman nenek moyang hamba telah rosak dan pintu-pintu gerbangnya hangus dijilat api. Tanya raja kepadaku. Apakah yang ingin kamu minta? Aku berdoa kepada Allah semesta langit, lalu berkata kepada raja, Jika baik menurut raja, dan jika tuanku berkenan kepada hamba-Mu ini, utuslah hamba ke tanah Yehuda, ke kota tempat pemakaman nenek moyang hamba, supaya hamba dapat membina semula kota itu. Tanya raja kepadaku, sementara permaisuri duduk di samping baginda. Berapa lamakah perjalananmu nanti? Dan bilakah engkau kembali? Raja berkenan mengutus aku. Maka aku pun menyampaikan suatu tempo tertentu kepadanya. Aku berkata kepada raja, Jika baik menurut raja,
berilah hamba surat pengantar bagi para pembesar di seberang sungai Efrat, supaya mereka mengizinkan hamba melalui kawasan mereka, sehingga hamba tiba di tanah Yehuda. Juga sepucuk surat untuk Asaf, pengawas hutan raja, supaya dia memberi hamba kayu untuk membuat segala galang bagi pintu-pintu gerbang puri bait suci, bagi tembok kota, dan bagi rumah yang akan hamba diami. Raja mengabulkan permintaanku, karena tangan Allahku yang baik menaungi aku. Sesampainya aku di seberang sungai Efrat, surat-surat pengantar daripada raja kuserahkan kepada para pembesar. Selain itu, raja pun telah menyuruh para panglima tentera dan pasukan berkuda menyertai aku. Ketika hal itu didengar oleh Sanbalat, orang Horon, dan Tobia, seorang pegawai bangsa Amon, bahwa ada orang yang datang untuk mengusahakan agar orang Israel beroleh kesejahteraan, mereka sangat tidak suka. Kemudian, sampailah aku di Yerusalem, lalu berada di situ selama 3 hari. Setelah itu, aku bangun malam-malam dengan beberapa orang. Aku tidak memberitahu seorang pun rancangan apa yang ditaruh Allahku dalam hatiku untuk Yerusalem. Hewan yang ada padaku hanyalah hewan yang kutunggangi itu. Pada waktu malam, aku keluar melalui pintu gerbang lembah, ke arah air pancut naga, dan ke pintu gerbang sampah. Aku memeriksa tembok-tembok Yerusalem yang roboh, serta pintu-pintu gerbangnya yang hangus dijilat api. Lalu aku berjalan terus ke pintu gerbang air pancut dan ke kolam raja. Tetapi ruang laluannya tidak cukup bagi hewan tungganganku. Jadi, pada malam itu, naiklah aku dari lembah untuk memeriksa tembok itu. Kemudian aku kembali lagi, masuk melalui pintu gerbang lembah, lalu pulang. Para pegawai tidak tahu kemana aku pergi atau apa yang telah kulakukan. Sampai masa itu, aku belum menguar-uarkan tugas itu kepada orang Yahudi, baik kepada imam, maupun kepada bangsawan, pegawai, dan kalangan selebihnya yang kelak melaksanakan pekerjaan itu. Aku berkata kepada mereka, "Kamu lihat kesusahan yang kita alami? Bagaimana Yerusalem rosak dan pintu-pintu gerbangnya hangus dijilat api. Mari kita bina semula tembok Yerusalem, supaya kita tidak lagi menjadi bahan cacian." Kemudiannya, aku menceritakan kepada mereka bagaimana tangan Allahku yang baik menaungi aku, dan juga hal yang dikatakan raja kepadaku. Mereka pun menyahut, "Marilah kita bangkit dan siap untuk membina semula." Lalu mereka menyediakan diri demi mencurahkan tenaga untuk pekerjaan yang baik itu. Tetapi ketika Sanbalat, orang Horon, juga Tobia, orang Amon, si pegawai itu, dan orang Arab itu, yaitu Geshem, mendengar hal itu, mereka mengolok-olokkan dan menghina kami. Kata mereka, "Apakah yang kamu lakukan itu? Adakah kamu mahu memberontak menentang raja?" Aku menjawab mereka dengan berkata, Allah semesta langit, Dialah yang akan membuat kami berhasil. Kami, para hambanya, akan bangkit dan siap untuk membina semula. Tetapi kamu tidak mempunyai bahagian, atau hak, atau sesuatu pun yang akan membuat kamu diingat di Yerusalem. Nehemia bab 3. Imam besar Eliasib bersama dengan saudara-saudaranya, para imam, segera membina semula pintu gerbang domba. Mereka menyucikannya dan memasang pintu-pintunya sampai sejauh Menara Mea dan Menara Hananel. Di sebelah mereka orang Yeriko membina, dan di sebelah orang Yeriko Zakur anak Imri membina. Pintu gerbang ikan dibina oleh Bani Senaa. Mereka meletakkan galang-galangnya dan memasang pintu-pintunya serta pengancing-pengancing dan palang-palangnya. Di sebelah mereka, Meremot anak Uria anak Hakos
menjalankan kerja-kerja pembaikan. Manakala di sebelah Meremot pula ialah Mesulam anak Berekhia, anak Mesezabil, dan seterusnya Zadok anak Bana juga menjalankan kerja-kerja pembaikan. Di sebelah Zadok, kalangan Tekoa menjalankan kerja-kerja pembaikan. Tetapi kaum bangsawan mereka tidak mahu berganding bahu demi berkhidmat kepada para pemimpin mereka. Pintu gerbang lama diperbaik oleh Yoyada anak Pasea dan Mesulam anak Besoja. Mereka meletakkan galang-galangnya dan memasang segala pintunya berserta pengancing dan palangnya. Di sebelah mereka Melaca, orang Gibeon, dan Yadon, orang Meronot, menjalankan kerja pembaikan bersama-sama orang Gibeon, dan Mizpah yang berada di bawah bidang kuasa pembesar daerah seberang sungai Efrat. Di sebelah mereka Uziel anak Harhaya, salah seorang tukang emas, menjalankan kerja pembaikan, dan di sebelahnya lagi Hananya, salah seorang tukang campur rempah-rempah, juga menjalankan kerja pembaikan. Mereka memperkukuh Yerusalem sampai ke tembok lebar. Di sebelah Hananya, Refaya anak Hur, yaitu seorang pemimpin bagi separuh daripada daerah Yerusalem, menjalankan kerja pembaikan. Dan di sebelahnya Yedaya anak Harumaf, menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan rumahnya. Di sebelahnya pula, Hatus anak Hasabnea menjalankan kerja pembaikan. Malkia anak Harim dan Hasub anak Pahat Moab memperbaik bahagian yang lain, serta menara ketuhar. Manakala di sebelah mereka, Salum anak Halohes, pemimpin separuh daripada daerah Yerusalem, menjalankan kerja pembaikan bersama-sama anak-anak perempuannya. Hanun dan penduduk Zanoa memperbaik pintu gerbang lembah. Mereka membinanya semula dan memasang semua pintunya, berserta segala pengancing dan palangnya. Mereka juga memperbaik tembok sepanjang 1000 hasta sampai ke pintu gerbang sampah. Malkia anak Rekab, pemimpin wilayah Bet Kerem, memperbaik pintu gerbang sampah, dan dia membinanya semula dan memasang semua pintunya, berserta segala pengancing dan palangnya. Salum anak Kolhoze, pemimpin wilayah Mizpah, memperbaik pintu gerbang air pancut, dan dia membinanya semula, membuat atapnya, dan memasang semua pintunya berserta segala pengancing dan palangnya. Dia juga membina tembok kolam Selah berdekatan dengan Taman Raja, sampai ke tangga yang menurun dari kota Daud. Di sampingnya, Nehemia anak Azbuk, pemimpin separuh daripada daerah Bet-Zur, menjalankan kerja pembaikan sampai ke tempat di depan pemakaman Daud, ke kolam buatan, dan ke berek para kesatria. Bersebelahan dengan Nehemia anak Azbuk pula, Bani Lewi menjalankan kerja pembaikan di bawah pimpinan Rehum anak Bani. Kemudian di sebelah mereka Hasabia, pemimpin separuh daripada daerah Kehila, menjalankan kerja pembaikan untuk wilayahnya. Di sampingnya, para saudara mereka di bawah pimpinan Binui anak Henadad, pemimpin separuh daripada daerah Kehila, juga menjalankan kerja pembaikan. Di sebelah mereka, Ezer anak Yesua, pemimpin Mizpah, memperbaik bahagian yang lain di depan jalan naik ke gudang senjata di bahagian penyangga. Di samping Ezer, Baruk anak Zabai dengan giat memperbaik bahagian yang lain, dari bahagian penyangga sampai ke pintu rumah imam besar Eliasib. Di samping Baruk, Meremot anak Uria, anak Hakos, juga memperbaik bahagian yang lain, dari pintu masuk Eliasib sampai ke hujung rumah Eliasib. Bersebelahan dengan Meremot, para imam dari kawasan sekeliling lembah Yordan pula menjalankan kerja pembaikan. Selepas mereka, Benyamin dan Hasub menjalankan kerja pembaikan di depan rumah mereka sendiri.
lalu disambung oleh Azaria anak Maaseya, anak Anania, yang menjalankan kerja pembaikan di sisi rumahnya sendiri. Di samping Azaria, Binui anak Henadad memperbaik bahagian yang lain, dari rumah Azaria sampai ke bahagian penyangga dan bahagian penjuru. Palal anak Uzai menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan bahagian penyangga dan di depan menara yang menanjak dari bahagian atas istana raja, dekat laman luar para pengawal. Selepasnya, Pedaya anak Paros dan para hamba bait Allah yang tinggal di Ofel menjalankan kerja pembaikan sampai ke depan pintu gerbang air di sebelah timur, hingga ke menara yang menjulang itu. Di sisi Pedaya pula, orang Tekoa memperbaik bahagian yang lain, dari depan menara besar yang menjulang itu sampai ke tembok Ofel. Di atas pintu gerbang kuda, para imam menjalankan kerja pembaikan di depan rumah masing-masing. Di samping mereka, Zadok anak Imer menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan rumahnya sendiri. Lalu di sampingnya, Semaya anak Sekanya, penjaga pintu gerbang timur, juga menjalankan kerja pembaikan. Di sebelah Semaya, Hanania anak Selemia dan Hanun, anak lelaki keenam Zalaf, memperbaik bahagian yang lain. Di sisi mereka, Mesulam anak Berekhya menjalankan kerja pembaikan berhadapan dengan biliknya. Selanjutnya, di samping Mesulam, salah seorang tukang emas yaitu Malkia menjalankan kerja pembaikan sampai ke rumah para hamba bait Allah dan para pedagang di depan pintu gerbang perbarisan sampai ke bilik atas di bahagian penjuru. Di antara bilik atas di bahagian penjuru dengan pintu gerbang domba, para tukang emas dan para pedagang menjalankan kerja pembaikan. Nehemia bab 4. Begitu terganggu dan teramat marahlah Sanbalat apabila didengarnya bahwa kami sedang membina semula tembok itu. Lalu dia mengolok-olokkan orang Yahudi. Maka di hadapan saudara-saudaranya dan tentera Samaria, dia berkata, Apalah sangat yang terdaya dilakukan orang Yahudi yang lemah ini? Adakah mereka akan membina semula apa-apa sahaja yang dikehendaki mereka? Adakah mereka mahu mempersembahkan korban? Adakah mereka akan selesai pada hari ini? Adakah mereka akan menghidupkan kembali batu-batu daripada timbunan puing yang telah terbakar itu? Tobia, Bani Amon yang ada berdekatan dengannya, berkata, Meskipun mereka membinanya semula, tembok batu mereka itu akan roboh, walaupun hanya seekor rubah yang memanjatnya. Ya Allah kami, dengarlah bagaimana kami menjadi hinaan. Balikkanlah celaan mereka kepada diri mereka sendiri, dan serahkanlah mereka sebagai rampasan di negeri tempat tawanan. Janganlah tutup kesalahan mereka, dan janganlah hapuskan dosa mereka dari hadapanmu. Kerana mereka telah membangkitkan murkamu di depan pembina yang sedang menjalankan kerja pembinaan itu. Kami terus membina semula tembok, sehingga seluruh tembok itu siap, setakat separuh ketinggiannya, berkat usaha umat yang sememangnya bekerja dengan penuh tekad. Namun begitu, apabila Sanbalat, Tobia, orang Arab, Bani Amon, dan orang Asdod mendengar perihal kemajuan pesat kerja-kerja pembaikan tembok Yerusalem dan betapa lubang-lubangnya mulai tertutup, maka sangat marahlah mereka. Mereka semua bermuafakat bersama untuk datang memerangi Yerusalem dan mengadakan huru-hara di sana. Tetapi kami berdoa kepada Allah kami, dan atas sebab sikap mereka itu, kami menjalankan pengawalan siang dan malam. Sementara itu, orang Yehuda berkata, Kekuatan kalangan yang memikul barang buangan sudah merosot. Walhal masih ada begitu banyak puing hinggakan kami tidak dapat meneruskan pembinaan semula tembok itu. Maka para seteru kami pun berkata, Kita akan datang ke tengah-tengah mereka, membunuh mereka,
dan menghentikan pekerjaan itu tanpa mereka ketahui atau sempat melihat kita sebelumnya. Orang Yahudi yang tinggal dekat mereka datang dan memberitahu kami sampai 10 kali. Kemana-mana pun kamu berpaling, mereka akan menyerang kita. Oleh sebab itu, kutempatkan umat di bahagian-bahagian terendah di belakang tembok, di tempat-tempat yang terbuka. Aku menempatkan mereka menurut kaum keluarga mereka dengan pedang, tombak, dan panah mereka. Setelah kuamati, segeralah aku berkata kepada para bangsawan, para pemimpin, dan umat selebihnya, Jangan takut kepada mereka. Ingatlah kepada Tuhan yang besar dan teramat hebat. Dan berperanglah demi para saudaramu, anak-anakmu, baik lelaki maupun perempuan, istrimu, dan rumahmu. Ketika musuh kami mendengar bahwa kami sudah mengetahui hal itu, dan bahwa Allah telah menggagalkan rancangan mereka, maka kami semua dapat kembali ke tembok dan ke bahagian pekerjaan kami masing-masing. Sejak hari itu, sebahagian daripada anak buahku bekerja, dan sebahagian yang lain memegang tombak, perisai, busur panah, serta berbaju zirah. Sedangkan para pemimpin menempatkan diri di belakang seluruh keturunan kaum Yehuda yang membina semula tembok. Orang yang memikul serta mengangkut beban melakukan pekerjaannya dengan sebelah tangan, sementara sebelah tangan yang lain memegang senjata. Dan setiap pembina yang melaksanakan pembinaan semula menyandang pedang di pinggang masing-masing sambil bekerja, sementara orang yang meniup nafiri ada di sisiku. Kataku kepada para bangsawan, para pemimpin, dan umat yang selebihnya, Pekerjaan ini besar dan luas, dan kita terpencar di atas tembok, berjauhan antara satu sama lain. Kalau kamu mendengar bunyi nafiri di suatu tempat, berkumpullah di sana mendapatkan kami. Allah kita akan berperang bagi kita. Demikianlah kami melaksanakan pekerjaan itu dengan sebahagian daripada orang memegang tombak, dari waktu fajar menyingsing sampai waktu bintang-bintang muncul. Juga pada waktu itu, aku berkata kepada rakyat, Setiap orang dengan anak buahnya harus bermalam di Yerusalem, supaya mereka dapat menjadi penjaga kami pada malam hari dan bekerja pada siang hari. Tidak ada daripada kami, baik aku, para saudaraku, anak buahku, maupun para pengawalku, yang sempat menanggalkan pakaian. Setiap orang membawa senjatanya, sekalipun sewaktu mengambil air minuman. Nehemia bab 5. Timbul pula bantahan keras daripada rakyat biasa dan para istri mereka terhadap saudara orang Yahudi mereka. Ada yang berkata, Kami memang ramai jika dihitung kami bersama-sama kesemua anak, lelaki dan perempuan kami. Amat perlu kami mendapat gandum, supaya kami dapat makan dan terus hidup. Ada juga beberapa yang lain yang berkata, Kami gadaikan ladang, kebun anggur, dan rumah kami demi mendapat gandum selama berlakunya bencana kebuluran. Ada pula yang berkata, Kami telah meminjam wang untuk membayar cukai yang dikenakan raja atas ladang dan kebun anggur kami. Tetapi kini, biarpun kami sedarah daging dengan para saudara kami dan para anak kami sama dengan para anak mereka, namun kami terpaksa merelakan para anak lelaki dan anak perempuan kami untuk menjadi hamba. Bahkan beberapa orang anak perempuan kami sudah diperhamba. Kami tidak berdaya berbuat apa-apa, kerana ladang dan kebun anggur kami sudah menjadi milik orang lain. Apabila aku mendengar bantahan mereka dan kata-kata dakwaan ini, aku menjadi sangat marah. Setelah mempertimbangkan hal itu, aku berbantah dengan para bangsawan dan para pemimpin. Kataku kepada mereka, Kamu memungut riba daripada para saudara masing-masing. Maka kuadakan sidang jemaah yang besar kerana mereka. Kataku kepada mereka, Dengan segala yang termampu oleh kami,
telah kami tebus para saudara kita, yaitu orang Yahudi yang dijual kepada bangsa-bangsa lain. Tetapi kamu pula menjual saudara-saudaramu, sehingga kami perlu menebus mereka kembali." Lalu mereka semua terdiam, tidak dapat menjawab apa-apa. Lalu kataku, "Apa yang kamu lakukan itu memang tidak baik. Bukankah kamu patut hidup takut kepada Allah kita untuk menghindari celaan bangsa-bangsa lain yang merupakan musuh kita? Aku sendiri, para saudaraku, dan anak buahku juga meminjamkan uang serta gandum kepada mereka. Biarlah kita menghapuskan perbuatan menyita gadaian atas hutang itu. Pada hari ini juga, kembalikanlah kepada mereka ladang, kebun anggur, kebun zaitun, dan rumah mereka, juga peratusan uang, gandum, air anggur, dan minyak yang kamu tagih daripada mereka." Kata mereka, "Kami akan mengembalikannya dan tidak akan menuntut sesuatu pun daripada mereka. Kami akan berbuat tepat sebagaimana yang Tuhan katakan." Kemudian aku memanggil para imam dan menyuruh ke semua warga itu bersumpah bahwa mereka akan bertindak menurut perjanjian itu. Aku juga mengebaskan lipatan bajuku sambil berkata, "Demikianlah akan dikebas Allah dari rumahnya dan daripada hasil jeri lelahnya setiap orang yang tidak menepati perjanjian ini. Demikianlah dia dikebas dan dihampakan." Seluruh jemaah berkata, "Amin." Lalu memuji-muji Tuhan. Maka rakyat melakukan sebagaimana yang dijanjikan mereka itu. Sejak aku ditetapkan menjadi pembesar di tanah Yehuda, yaitu selama 12 tahun, sejak tahun ke-20 sampai tahun ke-32 pemerintahan Raja Artasasta, aku dan para saudaraku tidak pernah makan peruntukan makanan pembesar. Tetapi dahulunya, para pembesar sebelum aku memang memberatkan beban rakyat. Mereka memungut makanan dan anggur daripada rakyat, selain perak senilai 40 shikal. Bahkan anak buah mereka bermaharajalela atas rakyat. Tetapi aku tidak mahu berbuat demikian, karena aku takut kepada Allah. Aku juga mencurahkan tenaga dalam kerja-kerja pembinaan semula tembok itu. Kami tidak membeli sebidang tanah pun, dan semua anak buahku dikerahkan ke sana untuk melaksanakan pekerjaan itu. Ada 150 pemimpin, serta warga orang Yahudi yang kujamu di mejaku, selain mereka yang datang kepada kami daripada bangsa-bangsa di sekeliling kami. Makanan yang harus disediakan setiap hari ialah seekor lembu dan 6 ekor domba pilihan. Beberapa ekor burung juga disediakan bagiku, dan setiap 10 hari dibekalkan berbagai-bagai jenis air anggur yang begitu banyak. Sungguh pun demikian, aku langsung tidak menuntut peruntukan makanan pembesar, karena rakyat ini sudah memikul tanggungan yang memang teramat berat. Ya Allahku, ingatlah aku demi kesejahteraanku, selaras dengan segala yang kulakukan demi bangsa ini.